Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hari ini kita sambung pelajaran kita iaitu fasal ke-27. Dan hari ini kita rasa kita perlu habiskan pasal-pasal ini untuk nak sampai kepada bahagian yang ketiga iaitu mengenai negara. Hari ini kita Bismillahirrahmanirrahim. Sekali bulat dah. Fi anna al-arab la yahsul lahum al-mulku illa bi sibghatin diniyah min nubuwatin aw wilayatin aw athrin azim min ad-din al-jumla. Dikata orang Arab itu tidak akan mencapai kuasa kecuali dalam bentuk agama. Iaitu yang berasaskan kepada kenabian, perwalian perwilayah uh, ni bukan wali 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 tu wali itu, tapi uh, perwalian wilayah ataupun kesaksian agama maknanya orang Arab itu hanya akan mencapai kuasa melalui agama wa sabab fi dhalik annahum li khalqi tawahush alladhi fihim as'abul umam inqiyadan Ba'duhum li bagi lil bagi mereka, bagi mereka, bagi mereka, bagi mereka, orang mereka, bagi mereka, bagi sangat bagi mereka, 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 bagi ego, bagi ego mereka, dia tak nak mengendapkan orang. Wa bu'dil himmati wal munafasati fir Begitu juga mereka mempunyai hemah yang tinggi dan ada perangai untuk berubuk-ubuk nak jadi ketua. Fa qallama tajtami'u ahwa'uhum. Jangan sangat mereka itu boleh bersatu padu. Fa idza kana ad-din bin nubuwwati aw al-wilayati kana al-wazi'u lahum min anfusihim oleh kerana agama itu berasas kepada kenabian, perwalian dan sebagainya, maka ia menjadi satu dorongan bagi diri mereka itu. Mana mereka hanya terdorong kepada perkara benda itu oleh kerana ia merupakan satu agama. Wadhaba kibari wal mun kibari wal munafiqin minhum. Maka kerana ada agama itulah barulah keikuan mereka itu akan hilang dan uh, rebut merebut antara satu sama lain itu pun akan uh, kuranglah fasahul qiyaduhum wa ijtimaihim wa um, ijtimau maka mudahlah mereka itu patuh dan bersatu padu wa zalika bima yashmuluhum min ad-dinil muzhibul ghalazati wal umfati agama itu dia boleh melembukkan diri seseorang itu tak tak menjadi kasar tak menjadi ego sangat wal wazi tahasud wa tanafus dan agamalah yang boleh mendorong mereka itu tidak berbubuk dan mereka itu boleh patuh dan bersosialisasi antara mereka itu wadhalik bimayash mauluhum yash mauluhum min adin والوازع عن التحاسد فإذا كان فيهم النبي أو الولي الذي يبعثهم على القيام بأمر الله قالوا له نبي أو ولي أو ولي أو tapi kadang-kadang mungkin juga uh, yang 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 datang kepada mereka uh, supaya mereka itu melaksanakan uh, suruhan Allah wa yuzhib anhum anhum madmumatil akhlaq dan mereka nabi dan wali ini boleh maha menghapuskan mereka itu akhlak-akhlak yang buruk wa yakhudhuhum bi yang baik wa yu'allifu kalimatuhum dan uh, melembutkan apa tu uh, menjadikan mereka itu lebih suka kepada bersatu padu taklif daripada dia macam tauhid tawahush ni dia liar taklif ni dia lembutkan orang kata kala al ulfa alif binatang yang alif tu macam kucing binatang wahsy tu macam rimau gajah dan sebagainya wahasalah lahum al-tagallub wal mulk dengan cara tu mereka itu boleh macam tu wa hum madzalika asra'un nasi qabulan lil haqqi wal huda li salamati tibai min al malakati wa bara'atiha min damimi al-aqlab ini dia puji pula kerana kata orang Arab ni orang yang paling cepat sekali menerima kebenaran kalau dah benar ke okeylah macam sekarang ni pun kelahi-kelahi asak dah tahu dah salah siapa menang siapa asallu an nabi tak salian tidak macam kita orang Melayu pendendam uh, wal huda li salamati tibaim min iwajil malakati wa bara'atiha min zamimil akhlaq ya uh, maknanya dia ni orang tidak ada banyak akhlak-akhlak hudud sangat Arab ni illa ma kana min khulqi tawahhud kecuali yang huduhnya ialah uh, tabiat hidup liar tu Al-Qur'an al-Mu'anat al-Mutahiyyah yang kau Mereka itu orang yang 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 suka kepada kebaikan. Bi-Baqa'i al-Fitrah tu. orang Arab ni masih lagi kekal atas fitrahnya yang asal. Itu pun dia tidak bagi evidence lah. Itu pandangan dia. Wabuhu amma ya yang tawiyun fil Nufusi min qabihil awaid wasu Malakati. dan mereka itu tidak mempunyai perasaan-perasaan uh, yang kudus sebagai macam itulah. Jadi fa inna kullu mawludi al fitrah ini di hadis macam tu dan dalam hadis tu menunjukkan bahawa seseorang itu dilahirkan berasaskan kepada fitrah yang semula jadi kemudian ujung hadis itu kata maka alam sekitar dia lah yang boleh mencurahkan semua ada bapak dia ibu dia dan sebagainya. Saya teringat satu nak sebut di sini orang Arab ni dia mudah maaf bila kata kebenaran dia mudah realistik maaf hmm Sebab tu dia dia kalah dengan orang Yahudi Yahudi buat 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 kat kamu ah, ha pada ah, ah, kita nak okey tapi orang Melayu ni pendendam dia ni yang saya rasa orang Cina tak berapa tak berapa faham orang Cina gopoh hmm macam dia makan mie eh? dia mesti makan mie panas. Orang Melayu kalau kita dia kalau dia makan nasi panas orang kata dia gelojoh. Seorang so, yang tidak berbudaya Melayu tu. Dia tunggu nasi sejuk dulu. Katalah dia bodoh-bodoh pun lembak, dan sebagainya tapi dia pun dendam. Lama-lama dia lawan balik juga dan mungkinlah orang Melayu tidak akan dikalahkan oleh orang Cina sampai bila-bila walaupun orang Melayu ni berkedudukan lemah itu mungkinlah satu perkara yang sama ada betul sama ada tidak. Betul. Ana lagi ana kita ni share. Ana mencelah nak nak kata. Ya ya. Ya akhir dalam uh, kita baca tadi. Hmm. Itu merupakan apa Datuk? Uh, hadis ke apa yang hujung sekali? Hadis tu. Ini hadis S -s -s ni masyhur ni. Eh, kan? tapi yang ana versi yang dengar tu mak bapak yang kata yang menjadikan dia. Ha ah, -ha, ah, ni tak sampai situ. Dia potong sekerap. Ha. Ah. Kullu mauludin yuladu ala fitrah. Lepas tu kalau selalu dengarnya, hmm. fa'abahwahu yuhawidani. hawidani. Ha. Jadi biasa orang para ulama kita ni, hmm. oh, kalau Syekh baca kitab pekoh, kadang-kadang dia buat isbutir. Ha. Dia dia bawa hadis tu dalam satu kelima. Jadi dia anggap orang boleh sambung hmm. hadis dia tu, tu. Hmm. Baik, tanya. Dia kata, liqaulihi sallallahu alaihi wasallam, budu'uhum li'aba'ihim. Sekat tu je. Dia tak bawa ayat yang panjang. Apa -apa. Oh. Ini Yang ini yang kita baca ni sebahagian daripada hadis. hadis tu lah. Oh, ya. Hadis tu panjang sikit lah. Panjang. Fa'abawahu yuhawidanihi awi nasiranihi awi majisani. Sebab, Cuma saya... dia nak katanya, dia sekadar nak bagi tahu dilahirkan berasaskan kepada fitrah yang asal tapi dia tidak nak cerita bagaimana orang tu boleh terpengaruh dengan persekitaran hmm. hidup. Ana rasa ini agak menarik dalam kita membicara hadis hmm. ni. Kerana bila hadis ni banyak kali Ana dengar yang versi yang mengatakan mak bapak yang jadikan dia Nasara ataupun Yahudi. Hmm. Ana nak mengesahkan tanya juga, oh, oh Ustaz, hmm. ada, ada hadis lain yang mana Rasulullah juga menyatakan selain daripada hanya ibu bapa. Hmm. Pak Ana rasa jadi ada seorang ustaz pun bagi tahu Ana pilih kawan pun sebahagian daripada pengaruh juga. Hmm. Eh, sahabat sahabat lah. Jadi dalam bab yeah. ni juga persekitaran pun hmm -mm. ada juga kesan. Jadi maknanya Rasul tidak hanya <coughs> maksudkan ni mak bapa ia yang boleh menjadikan seorang tu Yahudi atau Nasara. Hmm. Wallahu alam. Dia ada kemungkinan kalau kita ada ahli hadis ini Fauzi kalau tanya tak ya oh, Dr Fauzi Qazi apa hadis. Dalam hadis ini ada kemungkinan dia panggil tambahan daripada perawi, mungkin ada juga. Atau perawi ini macam kalau kita kata perawi ini dia tidak sebut semua sekali. Itu. Tapi kalau tadlis tu, hadis yang tadlis mudallas tu dia macam perawi ni tambah. Jadi tapi bukan saya kata ni. Jadi mungkinlah kalau sesetengah ahli hadis dia kata, fa abawahu yuhawidanihi nasirani ya itu dia kata ini adalah tafsirun minar rawi uh, mungkin tetapi tidak ada orang kata macam tu hmm. sebab hadis ni dia komplit tu mauludun ala yuladun ala fitrah Sekarang cukup maknanya lepas tu pula orang Melayu pula dia bagi syarah pula macamlah kain putih ah ha, tu orang Melayu pula tu macam kain putih lepas tu cok nak apa corok apa corok apa tu. Jadi ya uh, hmm, boleh tanya orang orang ahli hadis lah. okay. Uh. Hmm, hmm okay. Kemudian al fasl thamin wal ichrun. Wah, okay lah. Mazia Ma al fasl ha, wal ichrun. eh? Alhamdulillah, okay. Hai, Mak ni tepek gambar sungguh Mak Al-Faslul Thamin fi al Arab an Dia kata fasa ke 28 tu pada menyatakan bahawa orang Arab itu orang yang paling jauh sekali maknanya tidak begitu berkema dengan politik kuasa. Sebabnya, anhum aktharu badawatan min sa'iril ummah Mereka itu lebih lebih badawah lah. lebih darat lebih kampung lebih nomad daripada orang-orang lain wa ab'adu majalan min al-qafri wa aghna an hajati tululi wa hububiha li'tiyadihi min wa khushunati aishi begitu juga mana kerana mereka itu hidupnya kasar dan tidak perlu kepada benda-benda yang mewah tak perlu kepada tanah-tanah tinggi untuk nak tanam pokok-pokok nak dan dan buah-buahan dan sebagainya kerana dia hidup dia hidup yang kasar begitu fastagna'u an ghairihi maka mereka itu tidak perlu pada orang lain fasau baqiyaduhum ba'dun li ba'tid maka susah nak suruh mereka itu toak antara satu sama lain li'ila fihim zalika li'ila fi quraish li'ila fihim rihlatul syida' anina satu sudah menjadi satu budaya satu kebiasaan walita wahush dan sifat kasar diri mereka itu waraihum muhtajun ilaihim ghaliban lil'asabiyyah allati bihal mudafahatu sedangkan ketua dia perlu pada dia banyaknya lebih daripada berasaskan kepada perlu nak kuasa pertahanan bersama tu dia tidaklah nak membangunkan kehidupan dia budaya hidup sebagainya tapi kerana nak tu ya makanya orang kata apa tu satu Eropah ni tanah tanah Eropah ni apa dia dia tujuan dia bukan nak bangunkan ekonomi dah dia hanya sekadar nak jaga kepentingan ketenteraan saja itu sajalah dia perlu kepada orang bawah ni fa kana muptarran ila ihsani malakatihim wa tarki muramatihim lilla yaxtallu alayhi sha'nu 'asabiyyatihi fayakunu fiha halakukum halakum jadi oleh kerana ketua-ketua ni hanya memerlukan kepada kepada uh, pengaruh untuk mempertahankan diri daripada ayat-ayat ni bukan untuk nak bangun dia apa semua sekali maka dia terpaksa Membodek mereka itulah. Yang mananya apabila kita kat kalau politik kita terpaksa bagi subsidi. Ila ihsan ah ni. Che. Inilah subsidi ni, mana bagai subsidi sekadar untuk mengekalkan dia pergantungan polititi untuk orang supaya bergantung kepada ya, ya. kita, kita nak pimpin. Ha ya. ah, ni teori subsidi ni Siapa nak tulis ni. Ha? Mak Zia, tulis teori subsidi ni. Kata Ibn Khaldun kata, ya. subsidi sejak daripada pandangan Ibn Khaldun lagi adalah dibuji untuk mengekalkan pengaruh sekadar bagi tujuan untuk kita jadi kuasa. Hmm. Bukan untuk membangunkan orang itu. Okay. Uh, Wasiyatul mulki wa sultan taqtabi ayyakun sa'is wazi'an bil qahri wa illa lam tastaqi siyadahum dia kata itulah politik pelaku berkuasa tu memerlukan kepada ketua-ketua tu lebih cenderung kepada untuk berfungsi wa aidan selain daripada itu fa inna min tabiatihim kama qaddamna akhdhu ma fi aydin nasi khassatan ketika orang Arab ni macam kita sebut dah sebelum ni dia kata bila dia pergi mana-mana dia jadi kuasa di situ dia lebih cenderung untuk mengambil apa yang orang sudah ada wa tajafi amma siwa zalika min al ahkam bainihim dan dia tidak lagi ambil kisah tentang nak melaksanakan undang-undang ke hukum-hukum ke pentingnya yang material tu dia nak ambil untuk dia macam penjajah dululah wa difa'u ba'dihim an ba'din Fa idha manaku ummatan minal umam ini dia punya datanya ya ya'alu ghayatamilkihim alintifa' biakhbima fi aidihi dia kata kenyataannya bahawa bila mereka itu menjadi ketua pemerintah kepada suatu bangsa itu maka objektif atau ultimate mereka itu ialah untuk mendapat manfaat dengan cara merampas harta orang di bawah tu wa taraku ma fi wa zalika min al ahkami dan mereka itu akan membiarkan mengabaikan nilai-nilai lain termasuk hukum undang-undang sebagainya diabaikan pentingnya dia nak ambil duit tu Warubama rubbama ja'alul uqubati 'ala al mafasid fi amwal harsan 'ala takthir al jibayat dia kata kadang-kadang mereka itu banyak menggunakan apa tu uh, uh, harta sebagai asas untuk hukuman. Maknanya banyak dia mengemukakan prinsip denda dalam menghukum uh, kesalahan kerana tujuannya bukan nak educate orang tu tapi tujuannya dia nak memperbanyakkan dia punya pungutan tu. Wa tahsilul fawaidi fala yakunu zalika wazi'an maka dia tidak merupakan satu apa tu pendidikan suatu suatu pembudayaan wa rubbama yakunu ba'isan bihasabil awradil ba'isati 'alal mafasid rub kadang-kadang dia boleh menjadi sebab kepada menjadi apa tu pembudayaan kepada benda-benda yang buruk wastihana tima yuqta min mali fi janibi ghoradi dan hak dia ambil pun dia bukan harga kesenangan Fatamanaul <tuh> mafasid <di> bizalika. Maka dengan itu artinya mereka <tuh mannaul mafasi di bizalika> sampai kepada peringkat boleh disifatkan sebagai orang yang suka menyebarkan keburukan. Waya yaqa'u takhribul umran dan berlakulah apa tu perbuatan meruntuhkan pembangunan fatam qatil kal ummah kaanna fawdah <mafasi di bizalika> maka umat itu akan duduk macam tu sebagai uh, kucak kaki mustatilatan aidi ba'dhuha ala ba'd jadi berperangai panjang tangan mencuri aku aku curi kamu fala yastaqimu laha imranun wa takhar wa takhrubu sari'an sya'n al kama qaddamna <coughs> maka dalam keadaan seperti ini tidak boleh membangunkan pembangunan <coughs> Datuk okey kan. Ha. Hmm. Okay, kan, Nah. Datuk okey. Eh tekak ni okey pasal <laughs> depan saya tak ada kopi dia. Ya hari ni saya makan kacang sikit banyak. Saya <laughs> saya suka makan apa tu tisu nak. Betul. Ha. Kalau makan saya tahu dah saya akan batuk-batuk sikit dia, oh. lebih dia Tapi makan juga. Uh, Ana anak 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 hmm. menjelaskan sikit bagi datuk. Ya. Yeah. Boleh. Rehat sikit-sikit. Uh -huh. <laughs> Boleh lah. Anda rasa tiga bab ni, ada satu lagi bab ni kan? Pada dalam buku Rosenthal ni, yang ni bab 28. Uh -huh. Tapi daripada kita baca tadi, 27, 28 dan 29 yang kita akan baca lagi. Anda nampak macam dulu anda kurang faham apa yang apa nama Hamzah Yusof yang daripada US tu dia pernah buat satu kenyataan. Dia kata Ibn Khaldun ni ialah seorang yang dia, dia panggil genius lah. Islamic. Tapi dia kata dia ni di, dia patak tak dihargai oleh orang Arab ataupun bypass hmm. daripada orang yeah. Arab. Yeah. Kita malah yang banyak berifer Ibn Khaldun ni lebih apa Osmaniyah ni atau orang Turki. Mm, mm, hmm. Jadi hmm. anak tak rupa faham masa tu. Hmm. Jadi setelah kita dah ikuti banyak ni, anda faham tak? sebab dia punya kritik dan komen dia pada bangsa Arab ni agak dia kritikal. Dia, dia, ha, dia, yeah. dia sebagai sejarawan yang melihat sejarah, hmm. yang berani mengatakan bangsa itu bangsa Arab ni ada kelemahan, ada banyak kekurangan. Tapi kalau yeah. tanpa ada Islam mungkin bangsa Arab tak akan jadi seperti mana yang kita lihat bahawa Islam nanti jadi dia nak qualify begitulah jadi nampak yeah. orang nak menariklah tapi betul. yang Hamzah sebut tu nak tarik sebab dia kata orang, orang Arab tak guna Ibn Khaldun. Ya. Yeah. Dia kata malah Ibn Khaldun lebih dikenal di Turki dan kemudian dibawa orang barat lah yang baca banyak Ibn Khaldun. Ya. Yeah. tu komen. Betul, betul, betul. Dan saya rasa betul lah tu. Bahasa Arab dia pun lain daripada bahasa orang orang belah belah bawah ni kan. Macam saya sebut dulu, dia perkataan agama itu plural tu dia banyak dia panggil bahasa Arab ni bahasa dia dia panggil satu jamak muannas atau muzakkar salim, satu jamak taksir. Kalau kita kata Afri orang-orang Afrika, Afriqiyun. Ah ha, tu. Maknanya orang-orang Afrika dia Afrika tu dia tumbuh ha, tambah wanu tu makna banyaklah ya tak ada. itu dia panggil mengekalkan struktur asal perkataan tu maka dengan menambahkan waw nun tu menjadikan banyak dia ni dia tak guna bahasa tu dia guna afariqah dia dipanggil jamak taksir dia rombak semula perkataan tu dia buat kata dia, dia susun semula jadi asalnya afrika afrika afriqiyun Yawanun nah tapi dia kata afariqa afariqa ha dia macam mana struktur bahasa tu struktur bahasa orang orang Afrika Utara nalah ha mungkinlah dia dia Turki ke saya pun tak baca dia punya Memut. ha <coughs> kalau lah begitu kan Kalaulah begitu oh. Oh. yang dia menceritakan tentang kan tajuk besar bagi uh, subtopik yang kita baca ni ialah hmm. dia dia memberi karakteristik ya ciri-ciri badouin tu kan makna part hmm. uh, besar dia Kalaulah hmm. ini adalah ciri-ciri badouin kita tengok kan ciri-ciri ini juga adalah ciri-ciri macam uh, apa tu yang bar, bukan barbar apa tu, yang monggo tu, yang takluk tu, dia orang pun macam tu. Malah orang barbar pun lebih buang, ya. Tapi ada, kan? Tapi yang, yang kita dengar, ini kalau Don cuba katakan, ciri-ciri Asambiah, Arab dan juga Beduin ni perlu dalam peringkat awal. Ayalah. Ah, untuk bina tamadun. Tapi yang dia bicara dekat -kat ujung ni, dia kritikal <laughs> mengenai bangsa Arab. Ya, bahasa Arab kalau tak ada Islam tu, ni chapter yang kita 28 29 tu. Itu dia kata okey bahasa Arab tu ada asabiah. Tapi kerana dia tak ada ciri boleh pertahankan sebab tu dia lihat kejatuhan tu. Jadi dia dan saya rasa sebab tu mungkin kenapa orang Arab pun tak over selesa dengan macam anak jawab datuk, anak rasa, Ibn Khaldun ni pun bukan Turki Turki ni sebab Osmaniyah. kemudian banyak ambil buku-buku dia. Ya. Yeah. Hmm sebab masa tu dia orang melihat dan juga kita tahu pun apa ni apa yang Mongol bukan apa Tumen semua nak refer kat dia tapi mm -hmm. orang Arab sendiri. Karena dalam ni memang dia very critical bangsa Arab yeah, yeah, dan yeah. ada juga dia dia, dia dia ada perbincangan dia kalangan mengatakan dia juga racist karena dia berbicara negro kulit hitam dalam bentuk gitu, tapi dia kritikal tu kan, sebab ha? yeah. sebagai seorang pengkaji yang yeah. memahati, seorang yeah, nah, objektif lah, mm. ha? dia kritikal dan objektif. Walaupun, betul betul. Ah, uh, tapi saya saya rasa macam ni mungkinlah dia dia kritikal untuk dia bangun balik orang Arab lah. Mm. Tapi saya juga melihat macam apa ni macam benda tu inherent dalam orang Arab sampailah sekarang, kan? Maknanya yeah makanya tidak mau menerima benda yang bagus kan iyalah betul ha, kan Dia tak macam besar begitu sampai sekarang dan mm -hmm. dan kalau kita tengok dalam kita lah kita reflect dalam budaya sekarang kan apa berlaku kat kita sekarang kita rasa macam lebih kurang kita lah juga perangai-perangai macam iyalah betul, kan? betul betul ha, betul. maknanya kalau kita kata ini adalah uh, apa ni ciri-ciri bangsa Arab saya uh -huh. rasa kan bangsa Arab ciri-ciri bangsa yang tak berapa nak tamadun ni. <laughs> oh ialah. Cuma, uh -huh. cuma dari segi lain dia kata orang Arab ini uh -huh. tak macam Syekh katalah orang Arab ini tanpa agama Islam. Right. Uh -huh. Jadi kita yang melihat tulisan Ibn Khaldun hmm. boleh boleh melihat sejarah masa kini dengan meneliti mana-mana mana-mana apa nama kaum yang boleh anjak daripada hanya apa nama asabiyah sempit mm -hmm. kepada boleh pergi kepada hadhari macam kita lah kalau duduk <coughs> hanya apa kelantan kelantan kedah kedah bila uh -huh. pergi duduk bila pergi duduk KL tak tahu tak tahu bergabung ah oh, betul lah macam itulah mana dia macam Arab ni dia <coughs> tapi bangsa Arab ikut Ibn Khaldun ada kelebihan dia boleh dia dia ada kewajipan untuk memimpin, tapi dia tak yeah, boleh yeah. last long. Dia tak boleh, yeah. kerana dia tak boleh pindah pada Hadari. Tapi saya rasa kan, yeah. uh, yang bab Hadari dia ada kekuatan bangsa Arab. Kalau saya saya mendengar rahid-rahid sirah, buku sirah rahit mak tuman, mm. rahim mubarak furi kan orang Arab ni sebenarnya especially yang kita kata masa Rasulullah ditekan kan ada juga geng-geng Arab yang memang mempertahankan Islam tu secara. Senyap, ya. Kan? ya. Saya ana lihat yang tu yang <tuh> apa, sirah Rasulullah daripada apa Rafiq tu dia menceritakan ya. sebenarnya Arab jahiliah zaman Rasul sallallahu alaihi wasallam yang kita jahiliah tu dia cuba cuma nak bangkitkan kita jangan kata semua jahiliah tapi ada ciri-ciri yang ulung yang ada pada bahasa yes. bangsa Bani Quraisy semua tu seperti so, ketepatan mas ketepatan janji apa uh, jaga kepentingan apa kaum sendiri jadi itulah yang boleh menyebabkan mereka maju itu juga juga yes. <coughs> enak dia Ibn Khaldun mengesahkan itu juga bangsa Arab hmm. ni bila ada Islam mereka boleh maju. Itu Ibnu yeah. Khaldun kata begitu. Tapi kalau tak dijaga dia akan jatuh balik kerana nature bangsa dia tu ciri beduin ganas, ciri mm. ha, ciri tak boleh bertahan lama dalam nak memimpin. Dia ini yang ini muka ini bab 7 829 ni dia kata Arab ni nature dia begitu. Kalau dia tak jaga, kalau dia tak ni macam kita yeah. Melayu kalau kita nak pimpin terus mm. macam kita sekarang kalau tak boleh tak boleh apa ber, berinteraksi dengan budaya bangsa lain Melayu kan masalah dalam jenasi, dalam zaman sekarang dan masa, masa akan datang. Ya. Yeah. Tapi Melayu di Malaysia kita masih ada kuasa. Mm -mm. Jadi kalau kuasa tu disalahguna jadi gitulah Allah wala. Yeah, yeah. Jadi kalau kalau jatuh Melayu tu asabi hancur dan tak benar lainlah kecuali kena gantung Islam. Okey. Okey. Okay. Oh, oh, yeah. <coughs> uh, perkataan af apa af, af ya? dengan uh, yang jamak taksir tu dua-dua tu dalam tata bahasa betul oh betul dua-dua betul dua-dua betul. Dua -dua betul dan mengikut kaedah hang dia saya cakap ni bukan mengikut kaedah mengikut budaya budaya berbahasa ya ah okey jadi bahasa orang kedah lain bahasa orang kelantan lain jadi budaya bahasa tapi dari segi nahu okey semua tak ada apa tok mod yeah. uh, sekarang bahasa bahasa Arab pun saya tak tahulah saya perasan ke apa kan dia macam dulu kita banyak ada gender kan kan hmm. right? kita bergender tapi yang sekarang pun dia banyak neutral dah kan maknanya yeah. kalau kita kita kata apa ada ada nisaknya ada dia punya yeah. own, um, hmm. apa tu dia punya cara dia kan uh, yeah. a dia ada cara dia sendiri tapi yeah. sekarang ni saya rasa banyak dah guna macam uh, english punya kan dia dia kira universal uh, jadi yeah. saya rasa yeah. kan yang yang uh... nanti nanti puan azli yeah. takut sebaliknya takut jom jujur balik Kalau dalam bahasa arab al-Quran dia kata ya ayyuhallazina amanu allazina laki-laki uh, maknanya dia banyak melupakan gender. Tapi tak, kira, tak kira, sekarang tak tahu kau macam mana sebenarnya? Oh, dia dia kalau kita kata Allah zina amanu semua kan? Oh, kan, oh, tak, tak kira gender lah. Ha. tak kira gender. Tapi saya tengok dalam bahasa yang dipakaikan dalam sekarang. Sekala, sekarang ni. Ah, yes, dia, yes, kan, yes. Betul. Kan, Allah zina amanu, semua. Lelaki-lelaki perempuan. Hmm. ha, tak payah sebut kata al-Muslimin, al-Muslimat. Ah, ya ya. Kan kiranya semua sekali lah termasuk perempuan pun. Ha, saya tak tahulah. Eh, awak kata awak kata sekarang ni masuk Inggris sekarang dia lebih menekan gender pula tu. Ini kalau kalau dulu-dulu kan kalau budak tu dia tak sebut gender dah. Hmm. Tapi kalau Tapi macam gender perlu... neutral bang. Lebih kepada ha, neutral dah. <laughs> Tapi sekarang ni kata dia, dia dia masuk dah tu gender-gender dalam tu. Ha, dia, dia kata lah. Dia kena tahu. cari jalan tengah lah. Jadi daripada sebut laki perempuan dia sebut human ataupun person person dia tak guna lagi he or she the person jadi dia guna istilah yang gender neutral yang dicuba cuba menghapuskan sikitlah eh dan kalau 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 buku dia guna he atau she dia mungkin dalam awal buku dia akan ada dia masih apa dia nak elak tapi dia mungkin boleh dia guna kataan he dia masukkan she dia akan buat kenyataan awal kalau dia Pilih untuk mengenai, guna unat tu juga lah. Jadi makin banyak lah kena sensitif. Tapi kalau, kalau saya kan, saya punya pandangan kan kalau dalam bahasa Inggeris kalau hmm. kita kata dia perempuan tu she, kalau hmm. kita kata apa tu mereka perempuan kita kata hona kan dalam Itulah. bahasa Inggeris they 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 tak kira lah home ke home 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 ah, yalah, yalah. dia lah dia, dia lebih dia, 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 lebih, dia detail, dia dia lebih detail daripada ah. Arab ni macam-macam ha, tu jadi buah macam waktu sebelah huna betul di satu perkataan tu memang ada ikut je kalau itu adalah huna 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 mm -hmm. semua mm -hmm. kan mm -hmm. uh -huh. Betul. tapi saya rasa daripada dulu lagi Inggris macam tu saya tak nampak yang dia nak perubahan tu ha? Eh? dia nak buat macam mana lagi tapi <coughs> Uh, perubahan tu muncul sebab dia orang ada uh, iktiraf gender ketiga tu yang tu yang dia orang tak nak mana dia orang bagi kebebasan hmm. kepada individu untuk jadi gender apa hmm. So in the end, generally, dia orang, dia akan refer as a gender neutral lah Untuk mengiktiraf hmm. nah, kan Sebab ada, kata ada LGBT orang dia orang Now, masa depan dia jadi she So itulah hak dia bagi mereka sekarang ni lah zaman ni So dia orang senang letak uh, general general term je macam human or people something like that lah. Tapi saya rasa yang Nazli ada dua perkara sini satu ialah trend semakin neutral nak elak daripada gender. Yeah. Satu lagi ialah asal apa bahasa Arab dengan bahasa Inggeris lah. Inggeris yeah. dengan Arab macam Arab kita kena sebut laki ke perempuan kan ya bahasa Inggeris kadang-kadang yeah. yeah. dia guna dia dia ada cara lain yang mana kita tak payah hmm. sebut lelaki ke perempuan tapi bahasa Arab ni is, kataan apa ayat kata istilah itu sendiri boleh bagi kita faham lelaki atau perempuan itu ialah oh bahasa Melayunya jangan benar gendernya nya nye, belakang. belaka hmm. dah ha? Hmm. dia hmm. dia tu kira lelaki perempuan paham. oh, dia nya ha. hmm. Arab dia. Ha. dia. Ha. Arab tu dia istilah, apa istilah tu sendiri kita tahu lelaki atau perempuan ya والله اعلم اوكي كموديان فبعد الطباء العرب لذلك كله عن سياسة الملك وإنما يصيرون إليها بعد انقلاب طباعهم wa tabaddulha diniyah tamhu zalika minhum wa taj'alul lahum min anfusihim wa tuhammiluhum ala difa'in nasi ba'dhum an ba'din kama dzakarna ha ini dia buat kesimpulan tadi lah maknanya artinya orang Arab itu agak jauh sikit daripada politik kuasa ha, tetapi dia lebih mendekati politik kuasa bila berlaku perubahan tabiat mereka itu dan dia berhadapan dengan sifat-sifat keagamaan yang boleh menghapuskan tabiat asal mereka itu. Dengan sifat agama seperti itulah yang boleh menyebabkan mereka itu mempertahankan antara satu sama lain sebagaimana tersebut. Wahtu mira dzalikah bidaulatin fil milah kama syiyah dalam umudin amrusia satu bishariah. Maka dia kata dia telah mengaitkan negara mereka itu dengan agama. Misalnya politik pun, politik mesti politik berasaskan kepada syariah. Wahka muhal muraiyah tin masahil imran zahiran atau batinan berasaskan kepada kada apa tu pembangunan sama ada sama ada pembangunan yang zahir atau pembangunan yang batin wa tataba'a fiha al khulafa dan akan diikuti oleh para pengganti azma hina idin mulkum azma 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 hina idin mulkuhum wa qawiya sultanuhum itu bila dah jadi tradisi itu maka kekuatan mereka lebih berkembang. Mana dia nak katanya oleh apabila orang Arab itu menggunakan agama sebagai sebagai sumber kekuatan pemerintahan, politik kuasa dan sebagainya, barulah mereka itu menjadi kuat sebelum itu tidak. Wa kana rustum idza ra'al muslimina yastami'una lis-salati yaqulu akala umaru kabidi yu'allimul kilaba al-ada. Ini Rostum ni seorang raja Parsi. Bila dia tengok orang Islam tu, Usmaya berjumpa, oh, ish, dia kata, Sayyidina Umar ni, masa tu pemerintah Umar kan, Sayyidina kata, Umar ni telah memakan hati saya. Maknanya, betul-betul lah, Umar ni telah berjaya yang saya rasa frah ni. Sebab yu'allimul kilaba al-adab kerana dia telah mengajar adab kepada anjing-anjing itu. Rupa-rupanya Arab ni belum Islam ni. Hmm. Ya. Rostum kata orang Farisi ni dia dia, hmm. dia dia tamadun dia tinggi kan. Ha. Ana ada tahu mencolong. Di hmm. sini mungkin ana teringat macam mana apa Abu Alam Maududi dah sebut tu ana rasa ini ada ada relevanlah. Abu Alam Maududi dalam buku dia sebut dia kata apa basic human morality mm -mm. dicampur dengan islamic morality ya yeah. akan angkat jadi cemerlang jadi orang betul. macam Omar, betul dia dia nature dia macam orang courageous lah mm. ciri dia tu ya yeah. tegas pegang pada janji betul dia dia kalau dia cakap tu boleh pegang cakap dia jadi hmm. itu dah kualiti bagus tapi yeah. tak lagi yang terbaik bila ada ah, ha jadi sebab tu orang tengok Omar, sebab tu saya rasa kualiti diri Omar ni dia betul-betul transform. Satu perubahan yang besar dalam diri dia. Sebenarnya orang lain tengok Omar. Yeah. Sebab dia orang kenal Omar sebelum Islam. Dan Omar depan Islam. Yeah, betul. Allahumma alam. Betul. Maknanya masa jahiliah tu dia ibarat suatu benda yang bagus. Tapi tidak ada asas. Ha? Ha, tidak ada asas. Produk itu Itu ujah Maududi tu. Dia kata sebenarnya yang para sabah generasi awal tu dah bagus. Hmm. Betullah. bagus tapi bila ada Islam tu diangkat lebih yeah. tahu lebih baik. Walla. Heeh. Dia yeah. uh, Islam telah memberi nilai nilai unggul tu ha huh, kepada kebagusan yang ada. Itu bagusnya. Saya pun baru tengok ni. Rostom punya ulasan ni sedap ni ha. Huh? Mana secara secara online ni dia kata orang Arab ni anjinglah sudah di di didik oleh Umar. Oh, jadi orang siapa semaya pun sekali. Ha. Ah. ni. Ini orang kita <coughs> kemai lagi suruh so, betul barisan. Masa semaya. Ya. Asalnya uh, yeah. asal orang Arab ni memang tak ada membina tamadun kan. Mereka memang tak pernah ya, mencatat apa-apa dalam sejarah ketamadunan. Melainkan yang kawasan uh, gerak tu lah Hindu ya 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 popo ya Hamurabi dan sebagainya tu lah Ah, ha, sebab tu yang Parsi pada rendah tu ya yeah, betul tu mereka sendiri yang jatuh kepada dia lah ya. Yeah. selepas mereka pegang nilai Islam lah mm -mm. nanti dulu komputer saya ni beragam sikit nanti lah kena, kena buka balik macam mana Wah. Dengar kau saya cakap ni. Dengar tok ni. Dengar. Kau oh, dengar. Clear clear. Oh, kau clear. As screen pun nampak. Clear. Nampak? Ha screen nampak. Oh, dia tutup mata saya saja. Tak apalah kalau nampak tak apalah. Saya tak nampak orang. Okeylah. Ha, nah screen dia pun okey. <coughs> Apa? Hmm okey. Okey. Summa innahum ba'da dhalika qata'at minhum 'ani dawlati ajyalun. Nabadud-din fa sampai sini. Kemudian orang Arab itu selepas dia berkuasa hebat orang yang mampu untuk yang kata Rastum sebagai orang yang mampu menjadikan anjing itu sebagai manusia in qata'at minhum terputus hubungan dengan agama itu ajal dalam beberapa generasi nabadud din fana siasa Maka mereka itu meminggirkan agama, lalu mereka itu bila pinggir ke agama, mereka pun melupakan politik. Waraja'u ila qafrihim wa jahilu sya'na asabiyyatihim ma'ali taulah bibu'adihin anil inqiyadi wa iqta'il an nasafati Nah, inilah maknanya betul. Menjauhkan diri daripada semua-semua sekali. Maka dari segi asabiyah dia pun menjadi uh, tidak kuat. Maka jadilah macam orang yang lemah. Fatawahashu kamakanu. Maka mereka telah menjadi orang oh, ya. liar. Sebagaimana sebelum itu tidak lagi berorganisasi, tidak lagi apa semua sekali. Walam yabqalahum min ismil mil al-mulki al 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 illa annahum min jinsil khulafak wa min jailihim. Walamma. Nah. jadi yang tinggalnya ialah nama saja illa annahum min jinsil khulafa'i wa min jain ajilihim kecuali dia boleh nama tu jadi ada hubunganlah dengan dengan pengganti pengganti sebagainya walamma dhahaba amrul khilafati wa umhiya rasmuha in qata al amru jumlah bila generasi pengikut ni juga hilang dah pergi dah maka segala sifat-sifat tadi yang pada mulanya telah diabaikan oleh generasi pertama tetapi masih lagi dapat lihat daripada generasi khalifah yang kedua orang khalifah yang kedua maka apabila lepas tu hmm. habis-habis langsung hmm. wa ghalaba alaihim al-ajam maka yang lahir lepas tu ialah orang ajam betul ni orang Spain hmm. orang orang, orang, orang bahagian-bahagian negeri dia tu kan wa aqamu fi badiyati la ya'rifun ya al-mulk wa la Dia balik menjadi orang nomad semula. Hmm. Bal qad yajhalul kathiru minhum annahum kana lahum qad kana lahum mulkum fil qadim. Malah ramai di antara mereka itu tak sedar pun mereka punya menjadi orang yang berkuasa. Ai hebat ni. Ya. Yeah. Wa kana fil qadimil li ahadin min al-umam fil khalifati ma kanil ajab mereka tak sedar pun bahawa bagaimana orang-orang mereka itu sama ada generasi pertama yang khalifah tidak memiliki kuasa yang tidak pun ada pada orang lain wa dualu adi wa samud wal amalika wa himyar wa tabi taba biati shahidatun bidzalika dia kata yang menjadi contohnya adalah negara-negara yang pernah kuat kalangan warak tu misalnya hmm. al Ad, Samud, Amalia, Qahimiyah dan sebagainya. Lepas tu bila dah utuh tu sampai kepada peringkat tu pun lepas tu habis. Hmm. dan uh, kemudian dalam dalam uh, dalam uh, apa tu generasi uh, kajian kerajaan mudhar hmm. dalam Islam macam tu, juga. Bani Umayyah dan Bani al Abbas. Habis kan. Hmm. Lepas Bani Abbas tu habislah. Dia boleh kok lain. Nah. Hmm. Lakin ba'da ahdi bi siyasati lamma nasuddin faraja'u ila asli min al badawa lepas tu bila dia lupa politik kena lupa agama tu maka balik kepada kepada kebaduan masing-masing wa qad yahsul lahum fi ba'd al ahyan wala ala dua tapi adalah kadang-kadang hmm. kejayaan serpihan-serpihan sikit-sikit sebanyak hmm. kama fil maghribi hmm. li hadha ahdi hmm. macam mana yang berlaku di Morocco pada zaman dia adalah fala yakunu ma'aluhu wa ghayatu illa takhrib ma yastawlauna alayhi min al-imra. Ni dia mau benar ni. Hmm. Ya. ya. dia balik ke pengasa bila hmm. ditawar orang dia nak cari hartanya. Wallahu yu'ti mulkahu man yasha. Nah ana ha. lihat dua paragraf ni. Satu conclusion no kodon ni agak monumental lah dalam dia. Ya ya. Ya. Sebab, sebab ni dia dia witness history. Betul. Dia Betul. dia hidup ketika dia boleh kupas benda yang dia lihat. Betul. Tapi dia dia juga fasih dengan sejarah Islam. Ya. Yeah. Jadi dia kata akhirnya Arab ni kalau tak ada Khalifah Rashidun tu, hmm. tak ada lah kita orang Arab. Lebih sebab Betul. dia lihat Arab tu akhirnya jatuh daripada Ahmad. Kita kepada apa kepada ya. lama-lama hmm. dia pun sempat Ambil. dekat kepada Usmania, lama-lama dia tahu hmm. Arab hmm. tu hmm. akan digantikan orang bukan Arab betul jadi dia kritikal seorang dia panggil historiografi seorang yang hidup dalam sejarah tapi me yeah. menghuraikan sejarah yang menceritakan betul. sejarah betul dan dia bukan sekadar mencatat ha. data dia nah dia, ha. Ha. Sebab dia, dia dia hidup ketika Islam nak jat apa apa ketabanan Islam nak nak runtuh hmm. dia dia mengasahi ya yeah, betul lepas dia pun yeah. masuk penjara ke penjara lepas satu pimpinan dia sendiri sebab tu dia kata dia ni genius tapi dia pun tak menghadapi kesukaran nak jelaskan pada maknanya dia tengok dengan marinya apa Uh, Mongol boleh ambil alih negara dia yeah. tengok satu yeah. pun, dia nampak orang Arab dah lepas masuk pada kepada Spain apa semua kena yeah. akan pindah kepada orang Turki dia kata apa jadi orang Arab jadi ya yeah. yeah. rasa kalau kita baca faham Ibn Khaldun dia sebagai jadi tulisan ni monumental dalam mengupas yeah. tapi yeah. orang Arab mungkin agak sukar agak kurang senang dengan dia tulisan dia ini lah. Dan dalam bab anda tahu, dua paragraf akhir ini dah tapi ini anak saya selari juga dengan Ibnu Khok, dengan Maududinya dengan Hasan al nya dengan anda tengok dia nak hurai bahawa bagaimana Rasulullah boleh bina para sahabat yang boleh mencorak nama Betul. Tapi quality tu rasa tidak dapat go beyond mungkin yeah. sahabat tabiin tabiin tapi tak lebih hmm. tak lebih daripada itulah. Jadi kita ni macam kita sekarang kita masih bergelut dengan kualiti bangsa dengan Islam. Ya. Macam kita macam Melayu, apakah ini Melayu ke Islam? Kadang-kadang ya. kita konflik. Kamu nama ya. Islam, tapi yang yang curi itu bukan Islam, curi itu ya. Melayu. Mm. Dan Melayu yang yang tak bagus bahagian Melayu tu bukan Melayu yang bagus. Yeah. Wallah wala, kalau kita kait okay. Kait, Betul kita. lah. Wallah wala. Uh -huh. Jadi, Ya, uh, uh, ya. Yeah, yeah. Uh, apa yang Ibn saya tengok dalam nah, tu itu, dia jangka kan, dia buat macam estimation lah. Ha? prediction. Hmm. Hmm. Dan tu memang berlaku ke kan, orang man. Yang mana tu? Prediction yang dia kata bila orang Arab meninggalkan ajaran Islam, mereka akan kembali menjadi seperti seperti hmm. Islam, maknanya orang yang benda tu memang berlaku ke sejarah ke? Memang berlaku. Dak sebab dia bila kena kita baca dalam <coughs> kalau kita baca tarikh Islam tu, masa transisi daripada Abbasiyah tu pergi kepada kerajaan-kerajaan kecil-kecil-kecil tu berlaku lah memangnya mana runtuhnya kuasa Arab dalam kerajaan Islam maka dia pergi kepada kata pergi ke Mesir Mesir tu bukan orang Arab tu dia orang koptik asalnya ha? macam agak pergi ke Turki pergi ke Spain apa semua sekali itu jadi mana mananya warna Arab tu sudah orang Arab sendiri sudah balik semula kepada Uh, Corak hidup asal uh, Jadi orang yang Apa tu liar Yang apa tu Jadi lah jadi orang asli balik ha? Macam uh, tu Saya pernah juga dengan kawan-kawan saya lah Kita buat study case Situasi di Iraq hmm. sebab Kita cubalah nak uh, Negara Islam kita cubalah nak Faham konflik uh, Islam Kemudian kepimpinan politik Geopolitik dan sebagainya lah Hmm. Dan bila kita buat study case tu Memang tak boleh nak buat apa lah sebab Amat jadi kompleks sebab mula orang orang sama sendiri Kemudian pemimpin yang diharapkan untuk uh, Bela kata jadi contoh yang baik untuk rakyat dia pun Dia sendiri macam sadam tu lah kan hmm. Ada part memang dia memang betul baik Ada part memang dia saja nak Tunjuk kezaliman dia dan sebagainya Kemudian sampai satu tu masa tu kita panggil uh, bedah buku lah bro. Bedah? <laughs> Aduh sakitnya. Dr. Mazli Malik tu. Hmm. Uh, kemudian akhirnya kita setuju yang fail state. Iraq ni salah satu fail state means that kita nak tolong pun nak bagi solusi sebagai akademik pun amat payah sebab dia dah begitu kompleks dan masing-masing uh, yeah. tak macam tak ikhlas lah nak puluh agama Islaman. Dan uh, orang Arab, dia orang diorang ni pula kasar, dia orang buat satu benda tu memang ekstrem lah uh, Kita Melayu walaupun memang kita tak follow, ada certain yang kita tak follow Tapi mm -hmm. kita tak menjadi ekstrem sampai berbunuh-bunuhan sampai macam tu, declare war tu Ada Muslim, tak ada lah, tu so, yang saya nampak konklusi New Calder ni Betul tu cuma ya eh, Mazli ni tak buka masker pink pada buku dia macam apa-apa Ha? Mazli tak bos keping. Tak ada satu keping gambar pun dalam buku dia. Macam kita <laughs> macam, macam kita pekoh. Oh yang ya, <tik> ni kita beli je, kita diskal aja saja -sa je masa tu. Sekolah kurangnya buatlah hiburan sikit tengok tak muka ke tak ada kalau gambar macam perjuangan tu. <tik> tu. Okeylah saja suka-suka jelah. Eh e, ya. Yeah. Um, tapi kan kalau kita tengoklah kan uh, sesuatu bangsa kan kalau kita tengok sebab tapi Ibn Khaldun dia go deeper kan kita kita tengok kejatuhan sesuatu bangsa kan hmm. kita start dengan Israel lah dia orang the chosen race ah hmm. dia, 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 dia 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 memang cuma lang dulu tapi sebab dia sendiri yang tidak ikut a uh, a uh, tidak tidak berpegang kepada ajaran uh, a yeah. Islam yeah dia jatuh. Makanya Arab pun sama, iaitu Allah pilih Rasulullah dilahirkan di kalangan orang Arab. Dan orang-orang dengan Islam orang Arab bangun ya, bangun dan kita start dengan apa? Khalifah Rashidun dan lepas tu Umayyah dan lepas tu Abbasiyah. Semasa dia melihat kepada starting of Abbasiyah dah saya rasa dia pun dah tak berapa selesa kan dengan yeah. way things are moving the way Arab memegang tampuk kepimpinanlah. Hmm. Jadi bila dia tengok lagi pecah-pecah-pecah dengan then uh, then uh, towards uh, the nak masuk Ottoman-Ottoman ni memang Turki Uthmania kan bukan orang Arab pun sebenarnya. Yeah, kan? yeah, yeah. Jadi beralih ya, beralih. tapi betul, beralih uh, kepimpinan daripada orang Arab ke Turki Uthmania. Bukan orang Arab kan. Maka yeah. kita kata things goes on, tak mungkin Allah akan bagi dekat bangsa lain, bangsa Cina ke kan? Ha, hmm. daripada bangsa Arab, bangsa Orang putih ke, bangsa Roman ke, hmm. bangsa apa-apa kan? Jadi kalau kita dah tak tak mengikuti apa yang sunatullah dah ajar kita, Allah dah ajar kita, makanya makanya saya rasa apa yang diceritakan dalam kitaran uh, Ibn Khaldun dia akan berlaku. Kan? Uh, saya, saya lihat hmm. macam itulah tetapi ana ana menjampuk kena kita pun dah buku 4 tapi ana ana tertarik setelah melihat satu ana sempat baca chapter yang akhir itulah iaitu bab yang menyatakan mengenai apa, bangsa Arab ni lebih hidup dalam padang dalam, dalam da -da. De desert tapi dia tidak begitu sesuai sangat hidup dalam urban ataupun dalam bandar-bandar mm -hmm. mm -hmm. jadi ana tertarik sangat dengan dengar Ibn Khaldun punya dia punya tu very sharp dia punya kerana dia terjemahan Rosenthal, ni yang anda duk tumpu tengok ni dia kata ni ya anda baca sikit dalam bahasa Inggeris ya dia guna the the epithet royal chapter ni nama the Arab dia kata of all nations the one most remote from royal leadership orang Arab ada kemimpinan tapi kata royal <coughs> <nama>. <coughs> tapi lebih tinggilah Daripada hanya pimpinan, jadi dia kata sini balik per per apa ayat tadi, mm -hmm. the epithet royal dalam kurungan mm -hmm. ataupun yang lebih tinggi was no longer applicable to them tidak ada lagi kena kenal dengan bangsa Arab yeah. except insofar as if melainkan hanya ketika boleh kita guna pakai masa khilafah. Mm. Jadi masa khilafah tu orang Arab betul betul ulung. Ya. Yeah. <coughs> itu itu tulisan Ibn Khaldun. Dia kata uh, who, who dia kata uh, who applied to the caliphs who were Arab by race walaupun Arab bangsanya mm -mm. tapi dia ulung. Ya. Yeah. Ana yeah. perpanjangkan. Ana kata apa Rasulullah telah berjaya kalau lihat dari, dari sejarawan. Mm -hmm. Mm -mm. Rasulullah sebagai manusia bukan sebagai hanya rasul. Ya. Yeah. mengangkat satu bedouin di Mekah Betul. untuk boleh hidup dalam masyarakat berbagai tamadun. Ya. Yeah. Dan Omar, Sayyidina Omar, Sayyidina Abu Bakar semua ni dia boleh pimpin pelbagai tamadun. Hmm. Itu yang ana rasa oh. Wow. Very Walaupun dia, Walaupun dia asalnya orang Walaupun asalnya orang hutan, orang apa ni desert. Ya. Yeah. Oh besar betul. dia punya ni kupasan dia. Tapi dia kata makna dia is jadi orang Islam, orang Arab ignore ke tepi dan lupa Islam tu. Hmm hmm. Jatuhlah mm. hmm. Yeah. dia tamadun. Ya. Yeah. Ini yeah. ana yeah. ana wow. Ini orang kata apa satu pada ana ush satu betul lah. Satu, satu ungkapan sejarah, satu komen yang ya. Yeah. Betul-betul gitulah ana tak sukar kita nak faham. Yeah. Sebab tu Ibn Khaldun ni very satu kita apa satu dia kata seorang yang game changer lah ubat sana ya, yeah, betul boleh bawa wala ana rasa cuba tu nak tarik nas buat dua tiga paragraf ni dalam uh -huh. kuasan terakhir dia sebelum pindah ya yeah. uh -huh. dia dah cerita pasal arab semua tu mm -hmm. jadi arab ni ada potensi tapi hanya berjaya masa khilafah bahawa pimpinan kita ya, ya. sebagai satu bang sebagai satu bangsa tapi Islamlah mm -mm. yang mengangkatkan mereka. Wallah. Betul, betul. Itu dah satu maknanya sampailah kepada hujung pembacaan Ada, mungkin kita Pak Ujo ni kita guna tiap Inggeris sikit. <laughs> Cuma saya nak sebut satu lagi tapi sensitif ni ya, dalam konteks kita untuk bangun kembali. Uh, Ibn Khaldun, Ibn Al-Qayyim, Ibn Taymiyah sebenarnya orang hampir sezaman dia melihat bagaimana keruntuhan kerajaan Islam itu kerana kesalahan 8.1.2.3.4.5.6. Jadi ya uh, uh, di Malaysia sekarang ini kita kadang-kala uh, agak silap menilai kedudukan Ibnu Taimiyah bin Qayyim sampai kita uh, serang sampai apa-apa uh, semua sekali tidak menilai pandangan-pandangan yang sangat jitu. Hmm. Kita melihat eh, sampai apa tu penglima polis kita tu seorang hmm. puji ya, bagus lah, tapi dia cincang betul. Eh. Hmm. Saya pertama Ibnu Tamiah dia orang attack ha, ha, ha. Ha. ha, Tapi silap juga para pengikut lah. Hmm. Duk highlight benda-benda yang uh, tidak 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 apa tu tidak fundamental eh? untuk highlight benda-benda macam tu. Jadi uh, sepatutnya kita lungkupkan satu lungkup. Kita study betul. Sampai Ibnu Taimiyah. Ibnu, Ibnu Taimiyah Taymiyah ni dia berperang sendiri. Hmm. Ha? dia berperang sendiri hmm. sampai bekok kaki sampai sampai apa tu duduk di pada duduk dalam salji apa semua. Jadi kalau kita boleh nilai semula melembutkan sikit perbalahan hmm. antara sunni dengan uh, pokok wahabi ni cuba cari satu jalan yang betul maka kita dari segi agama lebih kuat nah hak politik tu yang kedua dah dari agama dulu ni bagaimana mencari satu dasar agama ini ni kuat ni ahli sunnah kuat doa ni jangan duk marahlah lah. bukan satu platform yang, yang bersama nasihat Paul lah. Paul kata jambatan kan. Ah, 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 kalau boleh terima tu tak apa ni. Ziak tak terima pula. Ah, Okey. Jadi <laughs> jadi ah, kita teruskan. Kalau boleh di tapi MDN nak buat pun susah. Kita panggil orang pun tak datang. Ah, ah pok-pok mufti pun dia buat tak tahu gitu kan. Mana tidak menghargai hasrat kita hmm. untuk nak ajak berhimpun nasihat kepada masyarakat tu. Datuk, Ana ambil kesempatan tanya Datuk sikit. Sebab Ana pun tahu sikit-sikit tapi Ana rasa tidak sepenuhnya. Hmm. Bagaimana Ibn Tamiyah itu begitu dimarah sangat oleh dan diguna oleh banyak pihak untuk nak kaitkan terorisme. Dia kata berlakunya teroris dalam sekarang ni eh, mula daripada Ibn Tamiyah. Lah. Dia, Itulah. Oh, ni, ni, di, di Malaysia, Indonesia pun diguna di macam tu. Betul, betul. Tanpa melihat bagaimana barat hmm. menabur racun dalam masyarakat kita, dalam pinggan kita sehingga kita hmm. orang pengikut Ibnu Taimiyah, pokok ekstremis, tapi ekstremis lainlah. Bukan hmm. ekstrem macam mana Ibnu Sina sebut. Kemudian pokok sunnah kita pun ekstrem sampa oh tak boleh melayan lebih-lebih kafe, pada kafe lagi. Hmm. Jadi bila kawan kita ni nak cuba lembutkan hmm. sikit dia punya perasaan dan ambil Islam tu sebagai satu kesatuan eh ya? menekat antara satu, satu sama lain ni tradisionalis ni reformis ni new apa tu. Jadi kita campur sekali tapi tak tahulah saya pun kadang-kadang sekali orang panggil sunni sekali orang panggil tak kira Jadi anak solehlah tu kita yeah. bicara mukadimah ni pun kita kena ambil macam tu juga. Ya, yeah, betul. Itu pandangan Ibn Khaldun. Ibn Khaldun yeah. hidup yeah. masa tu. Konteksnya begitu. Ada yeah. setengah setengahnya yang kita nampak begitu applicable, universal. Yeah. Ada setengah pendapat. Pendapat dia. Betul lah. Memang Jadi, memang... lah. Jadi macam kita akademik. Kalau ada pendapat yang datang kemudian, kita boleh yeah. ni. Tapi dia punya sumbangan, jangan kita... Menafikan. menafikan. Dia menafikan. Ha, dia itu yang ana sebab. Tapi ana tarik kerana sambil kita buat ni ada juga satu program mukadimah yang ana letak dalam grup kita tu yang di di UK. Hmm. Dia bincang macam ni juga cara terbuka dan cara hmm. santai supaya kita nampak Ibn Khaldun tu se seadanya. Betul. Dan, dan, dan Ibn Khaldun ni orang bijak masa zaman dia tapi dia yeah, yeah dia pun berani macam kita Ibn Tamiyah lah. Dia mm -hmm. bukan cakap, dia berkurang, dia masuk penjara. Sama juga. Oh. So. Ibn Khaldun, kita lain ni cakap, tulis pun tidak. Nak berhujah. Tidak. Ya, kita ambil sikit benda hak ya, yang remeh-remeh tu, kita lanjutkan. Sama lah dua-dua pihak tu. Eh? Kita kata mungkin, mungkin bukan puak gen ni saja, gen tu pun sama. Ni macam dia kata tashbih. Apa tu? Ibn Tamiyah tu menyerupakan Tuhan dengan manusia ada Dia kata Tuhan turun daripada arah ni, macam aku turun ni. Ha, itu jadi satu alasan besar. Nak ceritanya mu ni bodoh semua, tak tahu bodoh sembodoh kamu tak faham Tuhan turun arah macam aku turun ni. Ha, itu yang maksud dia nya. Jadi oleh kerana itu saya pun tak tak, tak nak tahu detail. Komo Ibnu Khaldun ni sekarang lebih bernasib baik. Tidak dituduh sebagai imam al Sebab dia tidak menggunakan ayat Al-Quran Dalam dia punya penulisan Dia guna dari segi Dia punya observasi sejarah Ulasan sejarah, imam Al-Kahmiah Lepas penuh dengan ayat Al-Quran, hadis tu Jadi dia uh, Polemik agama di situ Zaini tidak ada polemik agama lah Pemikiran Okay, kawan-kawan on Okay dah? Alhamdulillah, okay Terima kasih saya rasa kan uh, dalam uh, disiplin, disiplin berbeza berbeza lah kan yeah. uh, benda ni uh, di kalangan kita lah orang Melayu kan kita tak hmm. berapa ada skill eh handling each other punya betul jadi kita nak kita rasa nak sumpah impose tak paksa juga orang ikut kita kan itulah jadi kita rasa macam saya saya ikuti um, se se nanti sensitif pula dah as as wajar dengan hari tu dia buat Salman Ali semua dialog hmm. dia. Hmm. Saya rasa macam kebanyakan orang muda diorang diorang sekarang ni dia hidup dalam zaman banyak banyak ungkapan banyak idea-idea dia -idea. banyak pendedahan yeah. jadinya dia nak dialog jadi kalau kita bayar tua ni kita tidak ada asas yang boleh diterima konkret kan yeah. jadi tapi kita nak paksa pemikir dan orang-orang muda ni nak kita nak buat generalize set kita nak semua orang sama aje kalau yeah. dekat masjid tu kalau yeah. seorang tu tak ikut kita kita label Ya. Kita label, ya. Paling senang kita label Wahabi Sebab kita hmm. boleh Attack-attack Dia habis-habis kan ya. Jadi kita ingat Dengan label orang macam tu Kita akan dapat Macam dapat Norm Norming kan Maknanya norming tu Semua orang buat sama kan ya. Tapi kita Kita kena faham Walaupun Orang buat sama Tapi yang sampai Kepada Allah Ialah Dia punya niat Betul kan itu kita kena faham kan betul, bukan betul. kesamaan dan segi melaksanakan ibadah itu hmm. penting betul, betul. tapi kita kena bagi tahu bahawa yang pergi ke dengan kamu adalah niat kamu kan jadi hmm. di sini bila kita differ kan kita differ kita lebih memahami kita lebih bersedia untuk memahami dia dia daripada dia dia daripada kurun mana macam kita belajar Ibn Khaldun dia daripada kurun mana bila dia menulis kita baca Ibn Taymiyyah dia daripada ketika mana kurun mana dan ketika itu apa yang berlaku jadi kita lebih nak memahami dia jadi yeah. kita tak boleh macam macam tok muk kata tadi kan tuhan di mm. Arash, kita tak boleh nak translate literal ya yeah, betul ha, jadi bila kita macam tu kan jadi kita macam kita translate literal sedangkan orang lain daripada pengalaman yang lain mm -hmm. uh, background yang lain mana dia nak terima kita punya betul kan perbahasan kita memang tak boleh terima tapi bila orang tak boleh terima kita ni angin itu masalah yeah. ya cuma sekarang ni macam nilah kalau kita nak timbul ni dalam masyarakat kita maka kita jadi uh, pihak yang memecah belah sekali lagi memperaci lagi jadi benar dia jadi kek kita memang menerima ahli sunnah wal jamaah sebagai asas kepada penyatuan masyarakat kita dari segi apa-apa semua sekali kan saya tengok dalam dalam YouTube dalam YouTube ada siapa dia kata pokok ahli sunnah wal jamaah ni kafir dia pun dia kata ahli sunnah wal jamaah ni kafir kan apa tu kena pasal bincang, bincang apa Allah kata pak ha, kita kita pun untuk uh, kita tidak saya tak tahulah saya rasa macam kita kena ajar juga orang-orang kita tidak setuju dengan sopan ya Ya, jangan tak semua Bahasa kita pakai itu bahasa yang kenapa kita kena tu nama masalahnya. Taklah sampai jangan sampai kata kafe apa semua dari segi tidak emosif. Jadi saya tak tahu di mana kita nak mula sekarang. Cuma kalau kita tidak ada satu satu pasukan yang betul-betul uh, intim, eh? yang berwibawa, yang ada hasrat untuk membetulkan bangsa kita. Banyak orang itu gitu-gitu. Ayuh, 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 ya. ayuh, habis. Ya, gitu. Tapi Tok Mut, bahasa media ni macam tu lah saya tengok. Dulu pun saya tengok dalam bahasa Western dia agak sopan bila dia ni kan. Ya, tapi saya tengok off late ni, saya ingat kau orang-orang kita je pakai bahasa yang agak keras, agak kasar, agak tak tak beradab. Ya, lah. dunia lah dah. Eh? Ha, dah jadi satu. Anak, mencelah dari sejak kita dah baca Muqaddimah ni. Hmm. Anak rasa macam nak nak bina atas poin Datuk tadi lah. Hmm. Anak rasa sudah pasti kerja melanjutkan pembudayaan continuation of culture culture building. Yeah. Anak Islamik apa budaya Islam di Nusantara ni pun terjejas dia punya proses. Hmm. Anak rasa kita kena ya lah anak setuju lah. Kerana budaya ni tak boleh buat dia seorang dia kena dia kena ah dia kena macam macam rasul nak kena bina ganang kata kenapa ada umat arkam, abi arkam, kemudian hmm. kenapa kena ukhwah dulu di peringkat makiyah kenapa surah-surah makiyah dulu ana rasa sebab tu yang ana faham Said mengupas yeah, yeah. dalam fisil al-Quran tu peringkat makiyah tu maksud dia yang tu lah tapi bukan berlaku uzlah syuru'iyah tapi bukan maksud dia physically menentang bangsa khuraj kita itu, tapi terpisah yeah. cara fikir cara mereka bentuk tapi mereka tak yeah. lari daripada masyarakat mereka yeah, yeah. Jadi ya saya rasa memang ana setuju Datuk kita kena ada usaha pelanjutan uh, kalau daripada negatif kata kata ada ciri-ciri Islam dah dalam budaya Melayu yeah. yeah, yeah. tapi yeah, yeah. kena digilapkan yang mana yang perlu di di apa ditinggalkan sebahagian yang lebih Melayu mm. daripada mm. Islam kita mm. Sebab kita punya cabaran antara bangsa, antara kaum tu makin hebat pun. Oh, kita tak boleh. Masuk survival ha. kita. Ha. Tapi solusi Islam tak mengajar untuk pegang satu, satu kaum. Betul. Je. Kita pun sambil mm -hmm. kita nak bentuk kaum Melayu lebih kepada Islam. Yeah. Kita mm -hmm. juga kena tangani pelbagai bangsa. Dalam negara. Jadi anak rasa anda setuju dengan Datuk. Lah. Tapi mm. kata tu mungkin macam Datuk. Lah. Pahit. pahit, pahit, hmm. pahit. Jadi senang mudahnya kita nak jadi popular. Ha. ha. Suruh ni pula dia bincang tentang macam mana nak Kak kuku. orang nak pergi mah. Ha. Benda remeh-remeh oh tu gama pengikut dah. Oh. Saya pun baca-baca hmm, bangsa aku. Jadi memang macam tu. Jadi betul macam mana nak kuku, macam mana orang nak, nak buat ibadat korban raya ni, kena tahu kuku, kena tahu tak, tak boleh berguting, astagfirullahalazim Okay, di masjid, masjid kita pun tajuk-tajuk yang ringan. Semua ringan, tak mau bicara soal. Jadi bila kita keluar dalam masyarakat, kita tak tahu nak handle. Betul. Menghadapi realiti harian, Betul. Isu ekonomi, isu politik, isu hmm. sosial, hmm. isu hmm. masa depan, isu pendidikan. Kita yeah. hanya cakap serpehan, tak ada satu like idea yang jitu yang boleh bagi solusi kepada masyarakat, masyarakat kita semasa. Betul. Jadi Islam Betul. kita kita dah hanya bawa cakap dalam masjid, dan uh -huh. pula, individu. Betulnya. Lah. tiap, -tiap cara ceramah di masjid, tajuk yang sama kita ulang. Ya. Yeah. Kita hmm. Wallah ni. Tapi ialah okay. nak ujian pada kita lah. Okey. kita sama-sama lah. Insyaallah. Ah, ha, kita sama, -sama olan, Eh?